Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Alhamdulillah, baru tadi kita buat tahnik seorang bayi, baby baru lahir. Jadi insya-Allah, kenapa kita buat tahnik? Sebabnya itu satu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila mana bayi yang dilahirkan, maka kita disunatkan tahnik, kerana disebut oleh para ulama itu salah satu kita usaha untuk menjadikan anak-anak kita menjadi orang yang soleh dan solehah. Salah satunya kita permulaannya adalah kita azankan pada telinga dia kanan dan iqamah pada kiri. Kemudian kita mentahnikkan pada bayi, mudah-mudahan dia akan menjadi orang yang soleh. Di sini kita nak sebut bahawasanya daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan, Aisyah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yu'ta bis-sibyan fayakbrak alaihim wa yuhanniku. Jadi bermaksudnya daripada Aisyah radhiyallahu anhu, hadis ini sahih, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan kana yu'ta bis-sibyan fayakbrak alaihim. Bila adalah Nabi datang kepada bayi, maka Nabi fayabrak alaihi, mendoakan keberkatan kepadanya, supaya mendapat keberkatan sepanjang hidupnya. Wa yuhannikuhum, kemudian Nabi mentahnikkan. Salah satunya tahnik itu kita meletakkan jari kita, jari telunjuk kita ni satu sunnah yang para ahli ulama mengajarkan kepada kita dalam hadis, menggunakan tangan kanan, dan makruh kita menggunakan tangan kiri. Yang paling afdalnya kita untuk mentahnikkan bayi kita ni adalah pada tangan kanan, kerana itu sunnah Nabi. Yang pertama, jari telunjuk, dan sediakan pada buah tamar, dan air zam-zam. Dan yang selebih itu adalah perkara sunat, tak diwajibkan. Cukup sekadar ada buah tamar, ada air zam-zam. Kalau tidak ada air zam-zam, air mineral pun tak apa. Itu salah satunya, itu sunnah, ikut sunnah Nabi SAW. Jadi Nabi mengambil buah tamar. Yang pertama, menggunakan jari telunjuk untuk mengunyahkan pada mulut Nabi SAW, dan Nabi menyuapkan pada bayi. Jadi kita mengikut contoh ni, kita ambil buah tamar, kita kunyah sedikit, dia lumat kunyah tu, dan ambil separuh dan kita suap pada bayi menggunakan jari telunjuk, dan menggerakkan jari pada langit bayi tu. Kemudian bayi akan hisap jari kita ni, dan biarkan dihisap sampai habis. Kemudian kita pusing pada belah kanan dan belah kiri, kita menggerak-gerak jari kita. Kemudian kita menyuapkan air zam-zam, dan kita mendoakannya. Dan mendoakan semoga barakallahu fik, ataupun kita panggil Allahumma faqihhu fid-din wa 'alimhu tawil. Ya Allah, berikanlah faham dalam agama dan alim dalam bahagian ilmu sebagai ilmu tafsir, ilmu hadis, ilmu dan sebagainya. Dan di antaranya ulama menyebutkan, bila kita tahnik, kita sentiasa berselawat ke atas Nabi SAW, mudah-mudahan bayi itu mendapat keberkatan. Kemudian sambil kita menyuap, kita membaca surah Qul huwallahu ahad dan surah Al-Falaq. Kedua-dua surah ni penting untuk kita menyuapkan untuk kita ketika kita nak tahnik, kerana di situ kita minta berlindung daripada Allah Taala, supaya bayi ni dilindungi daripada syaitan ataupun jin ataupun penyakit sihir-sihir yang berada zaman sekarang ni. Jadi kita minta berlindung. Itu satu sunnah para ulama membuat. Kemudian kita selepas kita mentahnik, dan kita sunat mendoakan Allahumma faqihhu fid-din wa 'alimhu tawil, dan ada ataupun doa-doa yang lain yang ulama mengajar kita. Kemudian setelah selesai, kita membaca surah Inna anzalnahu fi lailatul qadr sebanyak 15 kali ataupun 3 kali. Kenapa? Kerana tersebut dalam kitab Jauhal Mawhu menyatakan siapa yang membaca ketika selepas tahnik ataupun ketika masa kecil bayi itu dan menyuk, mudah-mudahan bayi itu dipelihara daripada perbuatan zina dan perbuatan kemungkaran. InsyaAllah itu saja yang perlu kita buat semasa tahnik. Yang mana Nabi membuat hanya menggunakan buah tamar dan menyuap, dan Nabi akan baca Allahumma faqihhu fid-din. Itu saja insyaAllah. Mudah-mudahan apa yang kita dengar kita